dia punya ni tapi point tu agak menarik. Yang mana? Orang-orang British dahulu waktu dia nak pergi ke kawasan Yaman ni, pendalaman Yaman, padang pasir Yaman, kalau kita tengok ada Rubuk Khali di situ sebelum tu, mereka tak berani pergi seorang-seorang, mereka masuk kelompok British sahaja, tak. Melainkan mereka terpaksa mengambil orang-orang Badawi di situ. Orang Badawi ataupun orang-orang apa yang nak sebut? Orang asli padang pasir sebagai petunjuk jalan. Kerana apa? Di situ apabila mereka lalu je, orang kata pasir jerlus. Ha, oh, cakap gedah sikit. jerlus. Ha? Eh? lah senang. Okay. Pasir jerlus. Orang oh, perak cakap gedah jadi juga. Okay. Jadi bila langkah je masuk tenggelam. Dah tak boleh timbul. Oleh kerana tu orang-orang British, tentera-tentera British begitu takut. Kerana dia tidak mahir kawasan-kawasan itu. Maka dikatakan itulah di antara tempat-tempat yang mungkin di antara tempat kaum Ad yang ditenggelamkan oleh pasir. Yang disebutkan dalam surah Al-Ahqaf, gunung pasir. Ya, gunung pasir tiupan-tiupan itu akhirnya mereka tenggelam, berkubur dalam tu. Ya. Okey. Jadi ini di antara satu peringatan kepada kita, kaum yang terdahulu adalah sejarah telah menjadi sejarah dan kita mengambil iktibar apa yang berlaku kepada kaum tersebut hanya tinggal sejarah dan mereka telah diazab oleh Allah. Ya, sekarang kita ni yang masih hidup lagi ni, wallahu alam hanya Allah yang mengetahui kedudukan kita. Baik, kita masuk ayat yang berikutnya. A'udzubillahi rajim. Ayat yang ke-9. Wa samudalladzina jabu as-sakhra bilwad. <tuh> dan kaum samud yang memotong batu-batu besar di lembah-lembah. Okey. Ini di antara kaum yang Allah ceritakan dalam al-Quran. Ingat, letak dalam minda apabila Allah ceritakan dalam al-Quran, ambil perhatian yang pertama sekali. Ianya bukan satu cerita dongeng ataupun hanya sekadar cerita untuk memuaskan pemikiran kita rehat-rehat buang apa buang masa aja tak. Tetapi Allah menceritakan kaum samud yang kita pun dengar cerita kaum samud ala kadar je. Ya, kaum samud apa kaum samud itu? Tetapi Allah mengatakan di sini kaum samud yang telah memotong batu-batu. Tu -batu. dia. Kita tak mampu nak potong batu-batu seperti kaum samud potongkan. Ya, sekadar skala skala potong batu, batu ditebukkannya. Dalam ayat ini Ibnu Abbas membahaskan di antara para tabiin juga di uh, seperti mujahid uh, ataupun uh, uh, ibn zubair uh, ibn zubir apa ni uh, sa'ad ibn uh, sa'in ibn musayyib menceritakan dalam penafsiran-penafsiran ayat ini bagaimana yang disebutkan uh, kaum ini melubangi batu-batu ya melubangi batu-batu macam mana kita lubang kan dinding-dinding tu tetapi yang menjadi isu di sini, bagaimana mereka melubangkan batu-batu, membuat bentuk batu-batu, ya, menghiasi batu-batu, sedangkan teknologi tidak ada lagi pada zaman itu. Zaman sekarang pun kalau bagi kat kita, kita tak mampu nak buat, buat-buat-buat, nak tebuk-tebuk lubang, sudahnya jadi lesung batu je. Itu je yang boleh kita buat. Lain tak boleh. Ini kemahiran kaum samud, yang mana ianya tebuk lubang, tebuk bukit ya terus jadikan rumah mereka tu pasal siapa yang pergi pernah pergi Jordan saya pernah pergi Jordan tapi tak pergi pula tempat ni ya tak dan nak pergi kita pergi kat mana laut mati lepas tu pergi aa, yang dikatakan kubur ashabul kahfi itu je laut mati itu beria nak mandi Ui, dah excited dah. Pasal orang cerita kalau terjun tu, dia timbul. Oh kita pun Masya Allah bersiap ya. Waktu tu bawa jemaah Jemaah umrah Tapi itulah jemaah umrah waktu tu tua-tua belaka ya. Mereka tak berminat nak mandi kita lah Waktu tu muda je nak mandi Bawa-bawa sampai-sampai tu Uish. Tempat yang mana dikatakan tempat azab ni Orang-orang boleh enjoy Siap berlagu lah gedung gedung-gedung-gedung Arab pula tu kan? Tahu sajalah Arab tarian ayam golek dia tu Ya. Dung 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 kita kata macam mana tempat azab. Kita dah belajar bahawa tempat ini bukanlah satu tempat hiburan. Tempat laut mati ini adalah kaum yang dihancurkan disebabkan kita tahu kisah Nabi Nabi Lut alaihi salam. Maka jangan kita pergi dalam keadaan berseronok. Rasulullah mengarahkan kita bersedih. Ya takut kalau boleh tak nak singgah lama dah. Tapi disebabkan kawan tu bagi tahu ya laut mati ni memang timbul. Oh, kita pun excited. Bawa kain kain pula macam orang kampung pula. Ya, bawa nak pergi mandi ke laut. Laut mati. Oh, pengalaman nak ambil pengalaman. Sampai sampai kat situ tak jadi nak mandi. Sebab apa? Banyak pula itik Arab, itik Amerika dengan pakainya. Tahu lah mereka pakai mandi kan dalam hati kalau aku mandi kan tiba-tiba ada yang tangkap gambar kan eh tengok ustaz Fadil dengan siapa dia mandi ah sudah kan ha duk fikir tu kalau aku mandi kan aku tengah timbul datang pula itik-itik ni timbul dekat tepi-tepi aku orang tangkap gambar ah tak jadilah langsung tak jadi nak mandi kebunan kata orang sampai sekarang kebunan disebabkan itik-itik itulah banyak sangat pula itik hari tu Okey. Tapi nak menceritakan bahawa tempat-tempat ini adalah tempat-tempat bersejarah sekadar kita sebagai peringatan sahaja. Okey. Di kaum Nabi Saleh ini yang disebutkan kaum Samud ini. Yang mana kaum Samud dah saya katakan pada pelajaran yang lepas, setiap nabi bila diutuskan bukan bilangannya sedikit. Ya, laut mati itu dah menggambarkan betapa besarnya kawasan tu. Paling kurang paling kurang Ya, kalau kita ikutkan tengah ayat dalam uh, surah Safat yang mana kaum Nabi Yunus sahaja diutuskan berapa? Berapa ramai? Seratus ribu. Au Yazidun kata ayat tu ataupun lebih. Ya, seratus ribu paling kurang. Tu dia. Bayangkan dalam keadaan yang begitu Allah utuskan kaum uh, kepada kaum Samud ini ialah Nabi Saleh. Okay, Nabi Saleh alaihi salam yang mana Nabi Soleh seperti kaum dia juga pada peringkat awal dari sudut kehidupannya. Dan setiap para Nabi mesti diutuskan orang yang terhormat. Dia tak boleh orang, -orang yang kata kaki lima apa tak. Dia adalah daripada keturunan yang terhormat ataupun orang yang baik, yang terkenal baiknya sebelum dia menjadi Nabi sehingga dia menjadi Nabi. Okay. Kemudian, apa yang berlaku puncanya ni? Ya, puncaannya kita dah katakan. Oleh kerana tu alhamdulillah sahabat-sahabat kita di kalangan ahli sunnah atau golongan yang salafiyun yang menyebarkan dakwah salaf ini amat penting di dalam kehidupan masyarakat zaman sekarang. Kerana kalau tidak munculnya mereka untuk menegur, mencegah kemungkaran, menyuruh amal makruf, maka dunia kita ni akan hancur disebabkan kerosakan akidah ummah kerana kehancuran pada umat-umat terdahulu bermula daripada kehancuran akidah tidak syak dan tidak ragu bila akidah telah rosak ketauhidan mereka terhadap Allah telah rosak maka dia akan rosak berderet-deret ya segala-galanya daripada muamalah rosak segala-galanya akan rosak syariat rosak manhaj rosak bermula daripada akidah oleh kerana itu masalah akidah adalah masalah besar yang mesti ...kita didikkan keluarga kita, anak-anak kita. Aqidah yang mesti dibawa secara Rasulullah bawa. Tapi sayang, apabila kita melupakan aqidah yang sebenar... ...sedangkan dalam Al-Quran, Allah dah berfirman dalam surah Al-Baqarah... ...'Auzubillah minasyaitanirrojim... ...'Fa'in amanu bimithlima amantum bihi faqadih tadawu' Jika mereka-mereka itu beriman kepadamu Muhammad... ...seperti mana kamu Muhammad dan para sahabat beriman maka mereka pasti dapat pertunjuk. Fa in tawallau jika mereka ber berpaling fa innahum fi fa in tawallau fa innahum fi mereka dalam keadaan hancur pecah. Oleh kerana tu akidah kita ini merupakan akidah yang mesti mengikut Rasulullah. Mesti wajib itu yang jadi isu bila orang kata ya akidah kami adalah akidah Asy'ariyah. Sekarang masalahnya Asy'ariyah bila muncul ma bila muncul itu persoalannya muncul la ilaha illallah Ra, imam asy-syafi'i tidak pernah mengenali sifat 20 asy'ariyah dia tak pernah mengenali alhamdulillah waktu saya mula-mula nak mencari ya ilmu dengan kas inilah ya puncanya puncanya apa mereka katakan ya siapa tak hafal sifat 20 tak sah solat Waktu tu saya mula lepas SPM pergi ke pondok-pondok cari kan. Lepas tu satu lagi kata siapa yang tak hafal sifat 20 dia tak boleh masuk syurga. Ah, kita hafal dengan bernasyid pun. Ya, Rehan tu nasyid dia dah kira dah lambatlah daripada kita. Hafal mak kita ajar sifat 20 bernasyid. Kita hafal. Lepas tu diikuti dengan kata tak sah solat tak boleh masuk syurga tapi otak berfikir alhamdulillah Allah bagi kan petunjuk kita tak fanatik tak taksub tapi kita mencari mencari yang paling menyebabkan saya mula buat research itu tang mana mereka mengatakan iman syafi'i pun ya akidahnya sifat 20 ha ah, tang situ mula saya mula research ya waktu tu tak boleh sangat bahasa Arab kita bertanya kita tengok apa yang boleh buat kita mencari Bilakah Imam Syafi'i lahir? Bilakah Abu Hasan Sha'ari lahir? Di situlah punca. Ya, dan akhirnya Allah bagi petunjuk satu persatu satu persatu sampai saya berdoa, ya Allah bagikan aku tamadun ilmu, aku tak nak taksub pada siapa. Allah buka alhamdulillah dengan izin Allah dengan Allah maghfirli uh, wa abawayya, ya mak bapak saya ni dia bagi saya kat, dia kata pergi belajar Pakistan. Di situlah mulanya. Alhamdulillah setelah pusing seluruh Malaysia cari pondok ya ke utara sampai ke selatan dan akhirnya lepas tu pergi ke Pakistan di situ Allah buka ilmu alhamdulillah ya ilmu mengenal terutamanya mengenal pencipta kita dengan secara yang betul lepas tu bila dah study study tengok-tengok ya Imam Syafi'i mati ya Abu Hasan Asy'ari tak lahir lagi ah di situ datang ya datang teliti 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 rupanya Imam ash syafii menganut akidah yang dibawa seperti mana Imam Malik dan seperti mana ya saringan ta, apa jaringan tabi'in tabi'in sampai kepada sahabat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan beriman seperti mana Rasulullah dan para sahabat. Beriman maka kita akan dapat petunjuk Ya, jangan biarkan. Jangan biarkan kejahilan kita dalam bab ini. Ini akidah yang akan menentukan syurga dan neraka. Sayang bagi kita dalam usia-usia tua kita tak kenal pencipta kita sedangkan kubur dah panggil dah. Adalah mengaibkan, adalah menakutkan. Apabila kita mati, kita tidak mengenali pencipta kita seperti mana yang diarahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana yang diarahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala alangkah ruginya bila kita bertemu dengan Allah kita tak kenal pencipta kita. Nauzubillah min zalik. Ya. Jadi baik. Oleh kerana itu tanggungjawab bagi sahabat-sahabat kita di kalangan ahli sunnah ya yang berjuang mempertahankan akidah yang sahihah ini teruskan. Karena kita adalah asas bagi keselamatan sebuah negara, sebuah ummah di Malaysia ini. Kalau tanpa kita menyampaikan risalah yang benar ini, maka akan hancur umat ini dengan sehancur-hancurnya. Walaupun pada hakikat kita nampak mereka hidup seperti orang barat, ya kononnya ada tamadun, tetapi jiwa mereka telah hancur. Kerosakan, kefasadan di buka bumi itu menandakan mereka mati sebelum mereka mati dengan hakikat yang sebenar. Baik, jadi di sinilah masalah yang berlaku pada umat-umat yang terdahulu adalah berkaitan dengan akidah. Tidak mengenali pencipta dengan sebenar-benarnya. Wa ma qadarullah haqqa Mereka tidak mengangkat Allah pada tempat yang sebenarnya. Oleh kerana itu wajib kita mengenali Allah dari sudut rububiyah dia. Diikuti dengan uluhiyah dia. Kerana apa? Kalau sekadar kita mengenali sifat rububiah ini dengan tidak mendalam, dengan tidak memperinci, dengan tidak mengagungkan dengan sebenar-benarnya, maka kita akan terjebak dalam masalah syirik. Oleh kerana itu mengenali rububiah Tuhan ini, Allah ini dengan sebenar-benarnya wajib. Dia senang je buat rububiah. Kita menyaksikan umat terdahulu sehingga sekarang kenapa mereka memerlukan Tuhan? Dan bagaimana mereka menganggap itu Tuhan? Melainkan dalam jiwa mereka mengatakan Tuhan itu bersifat maha kuasa, maha hebat, maha segala-galanya kehebatan itu dimiliki oleh Tuhan. Itu pasal mereka menyembahnya. Punca mereka menyembah Tuhan, ya, mengikut kefahaman mereka, ialah satu kekuatan yang luar biasa. Mereka tak sembah kalau tak kuat, buat apa disembah? Itu kepercayaan mereka. Cuma mereka lari dengan sifat-sifat yang mereka anggap sebagai Tuhan itu di kalangan makhluk. Itu puncanya. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan letakkan sifat Tuhan yang sebenar dalam jiwa kita. Itu yang bila kita baca Al-Quran, kita mendengar kalimah Allah lain bila kita meletakkan Allah itu sebagai Tuhan yang sebenar. Tak berani kita. Alhamdulillah orang-orang yang ya mempelajari Al-Quran dan sunnah ni dia ada sifat dia. Di antaranya bila al-Quran datang hadis datang hadis-hadis yang sahih ya apa dia letakkan sami'na wa ata'na itu dia kekuatan dia tanpa banyak berbicara dalam bab-bab dalil mereka akan berdiri sami'na wa ata'na dan begitu juga dalam bab ketuhanan kita banyakkan beriman dan yakin kekuatan Allah bukan sebarangan Tuan-tuan dan perempuan, kalau kita tak tanam kekuatan Allah itu, kehebatan Allah itu dalam jiwa kita, takkan hidup hati kita. Mati. Kita kena paksa diri kita beriman dengan kedudukan Allah yang maha melihat, Allah yang mencipta, Allah lah segala-galanya. Terpaksa bila kita menyaksikan kalimah Rab yang Allah letakkan itu, yang ulama' membahaskan kalimah Rab, Tauhid Rububiyah, Al-Ilah, Uluhiyah. Kalimah Rab itu berkaitan dengan Allah Maha Kuasa, Allah Super Power, Allah segala-gala kehebatan itu dimiliki oleh Allah. Itu dia kalimah Rab. Tapi siapa yang nak memahaminya? Kalimah Rab ini. Tuan-tuan dan perempuan, kalau kita menyaksikan kalimah Rab ini, itu yang Fir'aun ambil kalimah ini. Ana Rabbukumul A'la. Disebabkan dia boleh menguasai Bani Israel. Kaum-kaum peperangan dia menang. Dikuasai, dipaksa orang. Seolah-olah dia itu Tuhan. Dikatakan. Tapi jahilnya Fir'aun. Dia tak tahu. Dia nak buat anak pun tak boleh. Kalau dia mengaku dirinya Tuhan. Itu dia. Dia diangkat. Dia angkat dirinya. Bila dia tengok sungai Nil mengalir di bawah istana dia. Gambaran yang Nabi Musa mengkhabarkan syurga-syurga ya tentang sungai yang mengalir dia bangga dengan Nil kenapa Nil adalah diibaratkan sebagai air yang keberkatan memang air itu berkat air itu dahsyat yang Allah turunkan di antara sungai-sungai dari syurga lalu dia bangga dikatakan tidakkah kamu melihat sungai ini mengalir di bawah istanaku masya-Allah ya Namruz siapa yang tak kenal Namruz kekuatan yang luar biasa luar biasa sehingga mengaku dirinya Tuhan. Inilah golongan-golongan yang terdahulu ya yang berkuasa sampai dia mengaku dirinya Tuhan. Okey, baik kaum Samud ini di antara kaum yang peringkat awalnya ya, ialah bermula bertahun-tahun setelah beribu tahun, maka generasi demi generasi dan akhirnya generasi ini hilang pandoman. Lalu mereka menyembah selain daripada Allah. Ini di antara disebabkan ada adat yang berterusan ataupun datang kepercayaan-kepercayaan yang tertentu berterusan. Tidak ada siapa yang nak memangkasnya. Tidak ada siapa yang nak memberhentikannya. Maka akhirnya generasi itu mula menyembah selain daripada Allah. Yang banyak kita baca kalau kita tengok macam zaman Nabi Yusuf AS mereka menyembah bintang-bintang bulan-bulan. Itu semua ya, bentuk sembahan di zaman dahulu. Alah macam orang kita jugalah Orang-orang Maaf kata macam orang Hindu Dia tengok pokok kayu tu Lain macam je Terus dia bina Tempat ibadah Kerana di situ baginya ada Tuhan ha, Itu fahaman mereka Dahsyat Akidah yang sesat Merbahaya Dia mengangkat ya Golongan-golongan yang tertentu ini Ya, mereka yang orang-orang besarlah banyak yang menjadi masalah ni. Dia mempengaruhi orang-orang yang lemah orang-orang yang miskin, orang, orang yang daif. Lalu dia memberikan ya, petunjuk kepada mereka, petunjuk yang sesat supaya menyembah selain daripada Allah. Dia masalah kita ni bila sebut menyembah jangan ingat sembahyang je. Tak. Semua bentuk peribadatan selain daripada Allah mereka lakukan. Maka kewajipan para nabi diutuskan oleh Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Sesungguhnya kami telah mengutuskan pada tiap-tiap umat paling kurang satu rasul. Ani abdullah supaya mereka mengabdikan diri kepada Allah tanibut butaurud dan jauhkan diri daripada syaitan taurud. Ini tujuan kita hidup. Jadi kita ini diarahkan untuk mengabdikan diri kepada Allah. Kita diarahkan mempertahankan Allah. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan, Orang-orang yang memegang Al-Quran dan As-Sunnah ini Dia terpaksa berdiri seperti mana? Gunung berdiri Dan dia kena hadapi risiko-risiko Kerana mempertahankan Allah dengan cara yang betul Dahsyat Tuan-tuan dan perempuan Tahan Kalau kita zaman dahulu mempertahankan raja Daripada di, dibunuh Tinggi darajatnya dan sekarang kita mempertahankan al-Quran dan as-Sunnah, Al mempertahankan Allah yang mana mesti disembah seperti mana yang diajarkan oleh Rasulullah. Bukan senang. Kena berdiri seperti gunung mempertahankannya. Kemuliaan izzah. Tetapi kalau kita lembek aje, lantai ah, siap lah, siaplah. Jangan Alhamdulillah sahabat-sahabat kita yang menyampaikan risalah secara terang-terangan berani. Yalah zaman sekarang saya rasakan perlu berani. Ya jangan takutlah tak ada macam zaman dulu pergi tembak ke tak ada. Ya pergi tangkap kita lepuk-lepuk tak ada. Dia lepuk kita report polis, dia kena lepuk. Ya. Tak jadi masalah, sampai je. Apa dia pun nak buat? Dia pun cuit sikit saja, ada saksi boleh bawa kes. Lawan je. Jangan takut. Zaman sekarang itulah pula ke kesenangannya. Cuma kita lah takut nanti orang kata, nanti orang kata, ha, orang kata habislah. Ya, kita buat baik pun orang kata. Ya, apa juga kebaikan yang kita buat, orang kata, alhamdulillah. Istiqamah. Penting istiqamah. Teruskan. insyaAllah Tetapi jaga dari akhlak, ha, itu amat pentinglah. Kita sebagai ahli sunnah kena jaga akhlak. Bayan kita, ya, kebenaran kita dah ada. Maka akhlak tu kena jaga. ya, Kena pandai dalam bab-bab ini kerana orang melihat akhlak. Kerana Rasulullah para pendakwah, dia adalah pendakwah yang agung. Akhlak dia dipuji dari permulaan risalah. Sebelum dia menjadi Nabi. Memang terkenal dengan akhlak yang baik. ya. Oleh kerana itu, kita kena berjaga-jaga dalam bab ini. Okey, baik. Jadi kaum samud ini, di antara Allah berikan kehebatan dia, ya seperti kaum ad yang mana mereka ini uh, kaum samud ini boleh tebuk gunung ganang bukit bakau yang batu tu ya kita tak pernah tengok bukit bakau batu pernah ke mungkinlah kita tengok dekat apa tempat orang macam ke Ipoh tu ya dia pecah batu aitu ah, je lah sikit-sikit eh, ini memang kalau saya dulu di Pakistan di utara bahagian Pakistan tu ada bukit-bukit mak batu sebiji batu tapi kaum ini boleh tembuk batu-batu itu. Dijadikan rumah. Siap decoration dia pun. Masya Allah. Tak boleh diterima di akal. Jika kita di zaman sekarang. Macam mana teknologi yang digunakan. Bahat tung-tung-tung kan. Tapi itulah kelebihan kaum ini. Yang dikatakan Abu Hassan Ali An-Nadawi menceritakan. Seolah-olah kaum samud ini. ya Bila dia buat bunga-bunga dari batu. Ya, seperti bunga betul. Orang tengok dari jauh eh bunga betul kan. Pergi-pergi lah bunga batu. Ya. Itu dia kehebatan yang dikatakan dia mengukirkan begitu cantik dan dia mengukirkan patung-patung di rumah-rumah mereka dari batu memang gunung tu sendiri. Kalau kita menyaksikan ya kita ada apa ni internet kita dapat melihat semua benda tu. Ya, bagaimana kaum-kaum tersebut. Lalu mereka Nabi Allah Hud Nabi Allah Nabi Allah, Allah Saleh menyampaikan risalah. Dan sudah tentu para nabi menyampaikan risalah tauhid. Tauhid adalah asas bagi segala risalah. Maka dan tauhid mestilah tauhid yang di bawah bimbingan wahyu. Bukan bimbingan akal. Maka disampaikan risalah. Maka mula datang penentangan. Tuan-tuan dan perempuan, apatah lagi kita di akhir zaman ini, bila bid'ah bercambah, berselera. Maka bid'ah ah itu dianggap sunnah. Maka orang sunnah menyampaikan sunnah dianggap bid'ah. Ah. Habis. Satu benda yang agak berat. Apatah lagi sekarang ini dengan berbagai-bagai teknologi yang kita dapat. Sehinggakan orang dah tak nampak sunnah yang asli. Melainkan sunnah-sunnah yang yang dibawa oleh syaitan-syaitan mereka yang ini, di kalangan ahli bid'ah. Ah. Dan mereka pun pandai tackle. Ini di antara kadang-kadang kita katakan masyarakat-masyarakat uh, di kalangan para ustaz sunnah pun kena main peranan juga ya kerana saya pernah di uh, dipanggil untuk ber, berceramah satu kampung kita kita duk bandar lain kita duk kampung lain ya apa dia berkata ustaz ustaz saya tahu ustaz sunnah wah dia nak dia nak kita sampaikan juga cuma ustaz kalau boleh Ustaz Ceramah uh, mengajar pakai kopiah ya. kerana masyarakat kampung lain masyarakat kampung ialah saya sebelum faham agama memang kita tengok kepada kopiah orang itulah ya jubah serban sebagai satu daya tarikan ya satu daya tarikan ya boleh tak ustaz syekh ana kata saya kata kan saya bukan kopiah serban saya pakai kan alhamdulillah memang saya pakai. Itu pasal di antara perkara yang menyebabkan saya pakai ni di antara dakwah saya di bahagian kampung. Saya tahu orang kampung pasal saya orang kampung dulu. Saya tengok ya, masyarakat kampung suka perkara-perkara ini ditonjol. Mereka tak tengok apa kita bicara peringkat awal. Ya. Mereka tak tengok. Mereka tengok oh, pakai kopiah serban jubah pula tu masya-Allah. Ustaz macam malaikat datang. Terus dia ambil kira Datang kita dengan oh, Pengkawan lagi yang saya ada satu tempat tu lagi. So, orang tu pakai kot. Pakai apa? Necktie. Hoi, ini ustaz Yahudi ni. Oh itu teroi. Orang tu pakai kopiah hitam, ustaz Yahudi. Dia cakap dengan saya. Entah, dia katakan, "Yo, tengok ustaz." Ha. Ah ini di antara maksudnya bagi para pendakwah kena ada uslublah sikit dalam bab-bab yang begini. Kita kena raikan beberapa tempat, ya. Ini semua ke kemahiran dari sudut dakwah yang perlu kita raikan kepada masyarakat. Ha, ya. okey. Jadi apabila kaum ini mula menafikan ya, di antaranya akidah masalah tauhid dan dia menolak risalah Nabi Saleh. Lalu Nabi Saleh teruskan dakwah dia. Para nabi dia tak berputus asa ya kita ni macam saya pun kadang-kadang rasa nak putus asa pun ada ya kena pula ada bertambah tua macam ni rasa lagi nak putus asa sakit-sakit pula hmm itu pun tadi nasib baiklah ada pula karipaf makan oh, semangat balik ya jadi Berputus asa para nabi tidak kenal berputus asa dan mereka akan menyampaikan risalah sampai sampai orang nak dengar ke tak dengar itu lain cerita dia sampaikan juga yang menyebabkan di kalangan kaum ini orang-orang atasan mereka menyampah ya menyampah bila dah sampai tahap menyampah tetapi para nabi dia tidak boleh tinggalkan kaumnya ya melainkan atas perintah Allah bila Allah kata keluar tinggalkan baru dia kena tinggal kalau tak dia kena duduk tu masa kita baca dalam uh, al-Quran bagaimana kaum nabi nabi, nuh, uh, nabi nabi nuh satu lepas tu nabi lut berhadapan dengan kaum dia dah masuk ke rumah ya Allah tak arah lagi dia keluar maka tak boleh keluar ni dia selagi tidak diarahkan keluar maka tidak boleh keluar para nabi tetapi apa yang berlaku pada nabi yunus dia keluar dan akhirnya dimakan, ditelan oleh ikan paus. Kerana dia keluar sebelum diarahkan keluar. Oleh kerana itu, kalau tuan-tuan dan perempuan menyaksikan sejarah, sirah para Nabi, tu dia tabiat. Walaupun dia dibunuh, maka dia tetap tidak boleh keluar. Itu pasal dalam kisah, dalam surah Yasin. ya, Yang Allah utuskan satu, dua, tiga para Nabi yang akhirnya dibunuh. ya, Mereka tidak pernah keluar daripada kawasan itu. Jadi, oleh kerana itu, apabila orang-orang ini mula kalah berdebat ya ini di antara perkara yang menarik ya apabila nabi ini menyampaikan risalah mereka datangkan adat-adat tok nenek mereka apa mereka katakan kami tak pernah tengok tok nenek kami buat begitu ah ha, itu yang berlaku pada masyarakat kita ya di kampung terutamanya tapi masya-Allah di kampung ya alhamdulillah kadang-kadang kemodenan ini dia menghilangkan adat-adat ni Alhamdulillah di kampung saya tu ya alhamdulillah tak ada. Iyalah pertama Allah maghfirlahu. Tok saya lah pernah saya ceritakan. Saya ni bomo, eh, saya pula. Tok saya ni bomo. Kan? Berapa banyak adat-adat perkara-perkara yang khurafat dibawanya. Tapi mudah-mudahan Allah ampunkanlah dia. Saya ikut start umur saya pindah kat situ 10 tahun sampai 17 tahun saya ikut acara-acara dia. Cuma pada 17 tahun tu lepas dia balik haji tu agak mungkin dia bertaubat kat sana tapi acara dibuat juga ya berapa kali tu dia panggil sekali tu saya ikut lalu dia kata waktu duduk tu ya selepas kejadian tu saya tak ikut dah kita pun ikut kita pun ada ilmu pun waktu tu cuma ikut dapat makan pulut ayam ha tu jelah itu tujuan ikut pun waktu kecil 20 sen dapat okey lepas tu dia kata Fadil dia agak tahu Mak saya tak suka Benda-benda macam ni Dan saya pun dah besar Dia kata terus terang Pada Apa acara yang Pernah dibuat Yang saya saksikan Kalau Sial tu Apa ni uh, kucing, uh, kucing Ular masuk Biawak masuk Burung hantu masuk eh, Ini benda-benda yang dianggap sial Maka kena buat kenduri Orang kata doa selamat ya Tolak bala Apa dia Telur tiga biji merah putih kuning. Pulut tiga warna merah putih kuning. Ha. Lepas tu macam-macam uh, apa jagung bertih orang panggil. Orang Perak dia gunakan padi tu. Ya, meletup-letup-letup macam itulah kon jagung tu. Ya. Ha, lepas tu air daun kain hitam. Oh, ha, kain hitam banyak saya dapat. Ya. Rupanya acara-acara ni dia rambahnya dia kemiankan lepas tu Ha, dia rembas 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 ke apa orang Perak panggil rembas okey itulah cara dia lepas tu kalau seorang tu gigi tu terkeluar sikit misalnya ya ah ha, itu tanda sial tu maka dia ambil rantai emas setinggi budak tu diletaklah di jampinya ya lepas tu dimandikannya sial dan saya menyaksikan aa, puja sungai Perak Allahu akbar nauzubillah min Ya, dikatakan ada hantu air. Aduh, itulah penyakit dia. Ya. Penyakit sangat-sangat bab hantu ni. Tuan-tuan dan puan jangan ajar anak-anak kita, keluarga kita percaya kepada hantu yang tak pernah wujud. Syirik akbar. Nauzubillah, jangan izinkan mereka melihat cerita-cerita yang seram tu. Ya, dikatakan seram. Jangan bagi Kerana dia mendidik hati kita Percaya kepada benda khurafat ini Yang boleh menjembatkan syirik Na'uzubillah Jadi saya ikut acara tu Bayangkan Tiba-tiba pada hari itu Hari terakhir saya ikut dia Dia kata Fadil Nah dia tu Sebenarnya Dia orang respect dia Pasal dia bomoh Dia imam Itu oh, dia Itu yang jadi orang respect tu Dia bomoh imam Apa lagi Uh, amil ha, tiga rangkap tu ya ha amil ni yang kutip zakat fitrah tu okay? ha itu yang jadi dia agak ni lepas tu dia kata fadil ya sebenarnya apa yang tok buat ha tu kalimah yang saya kopikan ya apa yang tok buat selama ni ya tak ada apa-apa terkejut saya saya terkejut sebab apa? Kita ikut dengan acara-acara yang dibuat tu, ya. Acara yang begitu dahsyatlah, ya. Puja tu rembah apa orang kata macam tu halau apa segala-galanya saya pernah tengok tulisan dia pada kemian kalau pun kata letak kemian tu di atas bara apa itu dia meletup kuat itu hantu raya kalau slow sikit hantu pari kalau slow lagi ah itu yang tak ingat Rasanya hantu Pontianak Sundal Malam kot. Eh, tapi waktu tu tak ada. Ya. Ke hantu Mak Limah balik kampung. Wallahualam. Tapi tak ada. Tiga tu. Lepas tu bila dia kata sebenarnya apa yang Tok buat ni, tak ada apa-apa, saya tanya. Habis kenapa Tok buat? Kalau dah tak ada apa-apa, buat apa-apa? Buat? Apa dia jawab? Dah orang kampung suruh aku buat lah. Tuan-tuan dan perempuan orang yang suruh. Orang yang kata. Ya, oleh kerana itu berhati-hati dalam bab ini. Jangan layan orang kata. Kalau masalah akidah, berdiri tegas. Tak boleh nak lantak lah orang dah kata, kita buat je. No. Itu bukan cara kita. Saya lepas tu terus saya dah tak ikut. Ya, tak ada minat lah pulut apakah-apakah, saya tak minat dah. Pasal kita dah tahu, kita dah besar. Ya. Alhamdulillah lepas tu itu yang saya mudah-mudahan Allah ampunkanlah dia ya disebabkan saya lihat dia tidak percaya kepada benda-benda ni cuma dia ikut orang kata aja okey ala kulli hal nak menceritakan adat-adat keturunan generasi mendatang tu itu pasal kita menyaksikan masih lagi ada adat yang ada pada masyarakat kita yang belum habis dibuang silat-silat kita pun ada lagi ha, itu yang kita takut misalan ya gatal tangan ni Ha kan ha itu nak duit tu. Nauzubillah. Itu tasyaum bentuk yang salah. Apa kaitan gatal sedangkan dia baru je makan belacan tadi cuci tak elok gatal lah. Tergenik genyet mata tergenik genyet mata. Ya, Abu Mu'az tergenik genyet mata. Ya, genyet pada siapa? Ya, itu tanda apa wallahu alam. Rama-rama masuk tanda jodoh entah Orang nak datang. Ya. Itu semua bentuk khurafat-khurafat yang ada pada masyarakat kita yang tak secara langsung kita pun mengiyakan. Nauzubillah. Ini di antara pengalamannya waktu kenduri abang saya kahwin tu hujan lebat tu dia lebat selebat-lebatnya ya ada dua orang tu bersembang di atas di balai raya tu dia kata apa ini dia sebut nama abang saya ni ini mesti makan dalam periuk dulu tu kan kita punya uh, pepatah-pepatih apa semua tu Ya, jangan makan dalam periuk. Nanti kahwin hari hujan. Tu dia syirik, syirik. Kelio syirik tu. Jangan menyanyi di dapur. Nanti kahwin orang tua. Nasib baik saya kata tu anak dara tu kata, "Okey lah tu." Amboi. Tak boleh, tak ada kaitan. Ya. Jangan makan tengkuk ayam. Pasal apa? Nanti bersandin tangkap lengketok. Apa kau panggil kan? <tellan> Teling. Teling. Lentok. Teling. Okey. Okay. Ini di antara khurafat-khurafat. Itu bel belum lagi di antaranya ambil duri bunga mawar letak kat tingkap supaya syaitan tak masuk. Letak durian. Durian Belanda. Ya, depan pintu syaitan tak masuk. Awak tak letak durian betul-betul tu. Ya, pokok durian betul-betul tu. Ini semua dia semua datang daripada tok nenek khurafat-khurafat. Jangan lalu bawah ampayan. nanti hilang power. Ha, itu dia di antara perkara-perkara ya, naudzubillah min zalik. Tuan-tuan dan puan-puan, berhati-hati dengan adat-adat kita yang bercanggah dengan syariat yang boleh menyebabkan kita jadi syirik. Berhati-hati. Ha? Letak ikan. Hmm. ada ikan apa ke arwana ha pasal apa ya katanya ikan puyu ha nampak tak tuan-tuan dan puan bagaimana benda-benda syirik ini datang aduh sakit kita ya? sakit memang sakit okey tok bomo datang ya dia kata rumah kena pagar dia ambil biasanya lada hitam garam Lepas tu dia baca lah Baca Quran, baca ala gapas, apa semua Lepas tu dia pergi tabur kan? Lepas tu dia kata ya Rumah macam ni kena pagar ya? ha. Itu pasal bila seorang tu datang Dia call saya ustaz nak minta tolong ha, Kenapa kita Nak minta buat pagar rumah Kita dah faham dah Ya nak buat pagar rumah. Alhamdulillah kata macam bermuaslah saya jawab. Ya, maaf encik. Kenapa? Saya bukan apa ni? Bukan tukang besi nak buat pagar rumah kata. Saya bukan kontraktor. Ustaz. Ha, oh, dia angkat suara. Tapi nak menceritakan kefahaman dia begitu. Sedangkan clear Bomo kata kita pagar rumah dengan lada hitam, garam, apa lagi yang dia nak tu? Dengan Rasulullah kata apa dia? Rumah yang dibacakan al-Quran dan dibacakan surah al-Baqarah syaitan takkan masuk ke rumah tersebut. Kita nak challenge macam mana tu? Adakah bomoh lebih besar ataupun Rasulullah? Di manakah kalimah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Sehingga kita meninggalkan Rasulullah kita ambil bomoh. Nauzubillah. Kufur. Kalimah kufur yang keluar daripada mulut manusia ni. Ya kalimah kufur bukan kafir ya. Kufur. Yang kita mempercayai, mengiktikat bahawa bomo itu pasal bomo ni jahat-jahat. Kita terus terang kata bomo jahat-jahat. Walaupun atas nama, nama Islam. Bayangkan seorang hamba Allah tu datang. Ya. Maaf ya, ini di antara cerita yang realiti. Dia tahu waktu dulu saya merawat juga tapi tss, sekarang dah tak berapa sangat. Ya, tak minat susah sangat ya. Dia macam kaedah dia, dia ada kencing manis. Ya, dia pergi berubat tapi dia makan gula agak-agak menjadi tak? Kamu ada kencing manis berubat tapi makan gula. Tak menjadi lah. Ha, begitulah kaidahnya dan kita melihat dari sudut fatwa ulama pun mengatakan orang yang diuji dengan rasukan ini sebenarnya dia adalah orang yang yang dhaif, orang yang teruji maka doa mereka ini mustajab. Maka berdoa, mereka ni yang kena berdoa pada Allah dan berusaha. Agak menarik. Ya, saya terdengar fatwa tu, Masya Allah, saya kata, Di antara fatwa yang cukup cantik. Yang mana orang yang kena uji dengan penyakit, Inilah yang kena berdoa. Dan dia berusaha, berdoa, berusaha, berdoa, berusaha. Jangan harap kepada yang lain-lain tu. Belum pastinya betul. Kan, pernah tak kita dengar, Kisah orang yang, Doa perawat Islam, atau nama Islam, dia scan. Hmm ada 20 ekor jin kat awak. Ada tak? Pernah dengar? Keluar pun, keluar TV pun. Ya. Waktu tu tengah rancak dia tu. Saya datang seorang budak perempuan, ya. Dia pergi. Dia datang ke tempat saya tu, sekolah saya tu, dia tanya. ustaz nak minta pandangan. Ha, apa dia? saya pergi kah merawat kat tempat tu? Eri Gombak tu. Dengan seorang ni masuk saya kata tahu okey dia scan saya eh dia kata awak ada 30 ekor jin. Ha oh, itu dah bercanggah Al-Quran. Dalam Al-Quran dalam surah Al-Araf kita tak nampak dia, dia nampak kita. Dari tempat yang mana kita takkan nampak dia. Tiba-tiba siap boleh kira 30 ekor. Apa dia kata? Awak ada jin 30 ekor itu pasal awak dengan suami awak tak ngam. Suami awak ada 60 ekor. Oh, lagi banyak. Sow suami awak datang. Ha, itu puncanya. Dia datang jumpa saya, dia kata dia minta suami saya datang. Macam mana saya nak bagi tahu suami saya sedangkan dia dengan saya pun selalu bergaduh, tengkar. Okey. Saya tanya, kamu percaya? Entahlah ustaz, rasa macam tak percaya. Saya kata, jangan percaya. Kalau awak percaya nanti, kita teranglah masalah syirik, apa semua berda, ber, bertentangan dengan Al-Quran, apa semua. Alhamdulillah, lepas tu kita bagi zikir pagi petang. Saya kata, awak jangan percaya. Awak tunggu. Ya. Awak tunggu, percayalah cakap saya. Tak ada jin, tak ada apa. Awak tunggu je, awak baca zikir pagi dan petang. Kalau apa berlaku pada awak, bagi tahu saya. Ya, Alhamdulillah. Dia beramal. Ini pasal nak tahu jin 30 ekor dengan 60 ekor ni. Cukup 2 minggu. Ustaz, the call. Ha, apa dia? Ustaz. Ha, ya. Yeah. Apa dia? Dah jumpa. Ha, oh, kita pun terkejut juga kan. kita kata mana boleh jumpa macam tu. Ha. Dah jumpa apa? Ha, saya dah tahu. Ha, apa dia? Pasal suami dia semedak marah. Semedak marah dia apa yang tak kena. Ha, kenapa? Kenapa? Rupanya saya terbuka email dia. Dulu waktu tu email lah. Rupanya dia ada perempuan lain Ustaz. Hmm. Terus saya kata itulah jin dia. Bukan 30 ekor kat awak, 60 ekor kat isteri, eh, kat, kat, suami. Tak. Itulah jin dia yang ganggu keluarga awak. Jin itulah yang menyebabkan suami awak tu marah awak. Awak duk dia cuba nak menutupkan perkara-perkara tersebut. Ha, ah, terima kasih ustaz. Okey, alhamdulillah. Selesai. Ya, masalah jin tu dah selesai. Itulah bomo. Kalau nak kenal bomo, penipu. Kalau dikatakan nampak je dah janganlah datang. Sudahlah tu penipu dah. Ya. Lepas tu adalah perkara-perkara yang kita kalau ikut rawatan Islam, ya, kita memang kena sebaik-baiknya orang yang sakit tu rawat sendiri. Itu yang terbaik ya itu yang terbaik. Baik, cuma nak menceritakan bagaimana syirik itu berlaku dengan berbagai-bagai bentuk, berbagai-bagai bentuk. Nauzubillah min zalik. Ya, start daripada dalam rumah sampai keluar rumah, start daripada sekecik-keciknya sampai sebesar-besarnya tangkal khurafatnya berbagai-bagai dan inilah yang berlaku pada kaum-kaum yang terdahulu yang mana kita ber, berhadapan dengan masalah yang sama. Maka tugas ahli sunnah yang mempunyai akidah yang bersih, maka kena bersihkan mereka daripada perkara-perkara itu. Itu belum lagi yang Ya, masyarakat kita berhadapan dengan sifat-sifat Allah, mereka memper, memutarbelitkan. Iktiqat yang dibawa oleh Rasulullah clear. Ar-Rahmanu ala ar-shistawa. Ya, tetapi dipusing-pusing. Merbahaya tuan-tuan dan perempuan. Merbahaya. Tapi kita nak menyampaikan kepada masyarakat yang tidak memahami itu agak makan masa. Kerana mereka-mereka telah mengganggu dalam siri dakwah ini. Maka bersabar. Ya, bersabar. Tapi saya katakan jangan takut. Kita di Malaysia okey. Ya, orang nak katuk kita pun tak boleh. Cakap saja, marah maki itu lantak dialah. Ya, tapi kita boleh menyampaikan risalah tersebut. Baik. Jadi mereka akhirnya apabila mereka dah tidak mampu untuk berhadapan dengan orang-orang sunnah. Kita kena faham. Ya, ini di antara perkara yang penting, orang-orang sunnah bila dia menyampaikan dakwah dengan ilmu yang tepat pasti akan menang. Pasti. Wallahu alam, pasti. Kenapa? Agama yang sebenar kita sampaikan. Ya, Maka di situ orang-orang yang tidak membawa risalah yang benar ini akan mula memainkan satu perkara, perkara yang lebih besar. Apabila hujah mereka kalah, maka mereka akan datangkan kekuatan untuk menghancurkan. Ha, tu. Seperti Imam Ahmad kita tahu bagaimana dia dapat menumbangkan fahaman Mu'tazilah. Bila dah hujah mereka tak ada, lalu mereka tangkap Imam Ahmad dan diseksanya. Imam-imam yang besar. Kita menyaksikan begitu. Ya. Jadi golongan-golongan ini yang disebutkan dalam Al-Quran Allah menceritakan di antaranya ayat surah Hud Allah mengatakan A'udzu billahi rajim Surah Hud surah yang ke-11 ayat 62 68 kita ambil ringkas ya Qalu ya salihu qad Qad kuntafina marjuwan qabla hadha atanhana ya'budu abauna wa innanana lafi shakkim mimma tad'una ilayhi murib maraka ya'ni qaum samud berkata wahai soleh, Sesungguhnya engkau sebelum ini berada di tengah-tengah kami, merupakan orang yang kami harapkan. Mengapa engkau melarang kami menyembah apa yang disembah oleh nenek moyang kami? Sesungguhnya kami benar-benar dalam keraguan dan kegelisahan terhadap apa yang engkau serukan kepada kami. Okey. Jadi ini di antara perkara yang mana mereka agak mengingkari ya mengingkari nabi nabi saleh lalu mereka terus terang katakan mereka menentang nabi saleh secara nyata kali ini okey kemudian apabila Allah menceritakan bahawa mereka minta agar nabi saleh tunjukkan bukti ya Allah sebutkan di dalam surah al-a'raf ayat ke-73 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية. Fadzruha takul fi ardi Allah, ولا تمصوها بسوء. Fa ya khudakum ada bun alim. Dan kepada kaum samud kami untuskan saudara mereka saleh. Dia berkata, Wahai kaumku, sembahlah Allah. Tidak ada tuhan bagimu selain Dia. Sesungguhnya telah datang kepadamu bukti yang nyata dari Tuhanmu. Inilah seekor unta betina dari Allah sebagai tanda untukmu. Biarkanlah ia makan di bumi Allah. Janganlah disakitinya. Nanti akibatnya kamu akan mendapat siksaan yang pedih. Okey. Ini di antara ayat yang mana apabila mereka dah terputus, ya berputus asa dengan larangan mereka terhadap Nabi Nuh Nabi Saleh alaihi salam maka mereka kata wahai Saleh kalau mengikut ayat yang lainnya mereka kata buktikan kamu adalah utusan dari langit dari Allah buktikan ha, nak bukti oleh kerana itu kita pun kena ada bukti juga ya, jangan bercakap kosong alhamdulillah bila orang cabar misalan Dr. Ruzaimi kan ha, sijil dia apa ha dia keluarnya sijil ha, ambil ya tenganga semua Ya mumtaz, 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 the best, the best, the best. Ha, itu macam itu, masya Allah. Ya, bukti supaya orang yang bercakap tu keluar sijil tak keluar. Saya pergi sudah tak keluar. Ya, disebabkan memang tak sudah sijilnya. Ini belum lagi yang sebok sebok daripada Yaman tu. Ya, Allah ya di, ya awak arah naminhu. Okay, di mana mereka minta Nabi Saleh bukti satu bukti yang mana mereka kata mereka ni hebat boleh membuat rumah daripada batu-batu. Sekarang soleh keluarkan unta dari batu. Aduh, ini di antara satu benda yang tak logik di akal. Tapi mereka minta bukti. Ya, dari sudut hukum manusia tak logik di akal hukum Allah kun fayakun. Ha, hukum Allah lain. Dan para nabi mesti mendapat bantuan daripada Allah. Lalu Nabi Saleh sebelum mulakan dia akan berkata, ya, apakah kamu nak beriman apabila kamu melihat bukti tersebut? Dan mereka memang mereka akan mengatakan mereka nak beriman seperti mana Firaun mengatakan kepada Musa, kalau boleh tunjukkan bukti. Bila tunjuk tak nak juga beriman. Tetapi bukti yang mereka minta itu bukan sebarangan kerana mereka yang menetapkan bukti itu. Pertama, kami nakkan unta Eh, ini satu benda yang kita kalau kita tenggelam pada zaman tu baru kita tahu bagaimana kedudukan. Kenapa mereka minta unta? Ya, mereka minta unta. Adakah binatang ini agak sukar? Binatang ini kedudukannya tinggi sampai mereka minta begitu. Ya, agak menarik. Tapi kita tak nak buat uh, bahagian itu. Cuma kita katakan bahawa berikan kami seekor unta betina. Ya, dikeluarkan dari batu. Anak nak menunjukkan batu ni peranannya begitu besar. Menunjukkan kehebatan mereka pada ketika itu. Subhanallah. Macam kita kalau nilai di zaman mereka tak ada nilai. Tak boleh buat apa. Daripada batu. Ya, Alhamdulillah paling kurang lesung batu lah kita tunjuk. Ini kehebatan aku. Lesung batu. Ya, Mereka tak habis rumah tu macam batu. Okey. Tak apa. Lalu Nabi Noah, Nabi Saleh minta perjanjian dan akhirnya mereka kata okey beriman lalu nabi Saleh meminta doa kepada Allah lalu bila minta seorang nabi meminta untuk menjadikan bukti kerana dia tak mampu melainkan izin Allah ingat para nabi tak mampu ya melakukan sesuatu melainkan izin Allah ambil tu kaedah bahawa nabi seperti manusia biasa dia tidak mampu tetapi diwahyukan maka diwahyukan Allah berikan kelebihan tertentu ya Kenapa? apa? Sampai setengah golongan menganggap Nabi itu seperti Tuhan. Nauzubillah. Ya, golongan Beralwi di di Pakistan di tanah Hindi menganggap Nabi seperti Tuhan. Itu pasal kena berhati-hati ya. Asmaul Husna tu 99 nama, tiba-tiba kita jumpa, ha ni nama-nama Nabi 99. Kita pun beli. Itu ada unsur Beralwi yang menyamakan Nabi dengan Allah. Itu bahaya. Ya. Kita tak tahu main beli. Lepas tu mula letak capal sini. Lepas tu apa? pakai serban hijau berbahaya tu itu grup-grup penyembah kubur di Pakistan sana. Okey baik. Jadi apabila kaum ini ya mula meminta meminta kepada Nabi Nuh no Nabi Saleh keluarkan maka dengan izin Allah bila Allah nakkan sesuatu idza aradallahu syai'an an, an yaqulalahu kun fayakun maka terjadi dari batu itu terjadi unta yang bersifat yang mereka nak. Bukan unta biasa. Unta yang unta unta betina yang bersifat yang mereka nak dengan besarnya. Ha itu puncanya yang menjadikan mereka pening kepala unta tu bersifat yang mereka nak dan besar. Kerana apa? Kesan daripada unta yang besar dan bersifat yang mereka nak Binatang-binatang ternakan mereka Semua jadi kurus Takut Binatang semua takut tengok, cabut lari, tak boleh nak minum sama. Ya, tak boleh nak minum sama. Kenapa? Menarik benda ni yang melalui pengalaman saya di kampung tu. Waktu tu tidak ada kambing di kampung tu melainkan kambing kampung. Orang dulu tahun 7 atau uh, tahun 80-an, kambing kampung, ya kambing yang bau hamis-hamis itulah, ya. Sekarang dengan kambing bo nya apa ke, biri-birinya, apa semua, tak hamil dah. Ya. Maka kambing ni, berkeliaran kat kampung saya dulu, orang bawa, baru beli waktu tu, terkenal dengan kambing biri-biri. Kan? Dia bawalah seko ke kampung. Tahu tak? Apa kambing kampung tengok? Tak pernah tengok kambing biri-biri. Jadi macam kambing tu jakun, kata orang. Tengok, terkejut. Dia terkejut. Eh, memang terkejut Kambing yang biri-biri ni Main lalu je Dia lari Lari, macam tengok apa tak tahu Lari, rentah jalan raya Waktu tu motor pun, pum, langgar kan Itu yang menyebabkan saya ingat sangat-sangat Ya, pasal depan mata saya Dah kena langgar tu Dan bangun, lari lagi tapi orang yang kena langgar tu habis muka berdarah apa semua nak menceritakan kambing eh kambing pula unta Nabi Saleh ini bukan sebarang unta yang mana semua binatang-binatang ternakan takut pada unta ni sehingga kan minuman unta unta binatang-binatang ternakan ni unta tu sekali sedut je habislah yang menyebabkan binatang-binatang mereka bermasalah dan insya-Allah kita sambung pada pelajaran yang akan datang wallahu alam bisawab apa yang penting dalam bab ini ya tuan-tuan dan puan-puan risalah dakwah kena diteruskan ya para pendukung akidah tauhid yang sebenar-benarnya manhaj sunnah kena berdiri tegah tegak dan tidak tidak mudah berundur begitu saja ya jangan mengalah kita adalah penyuruh pada al-Quran dan as-sunnah yang terbaik insya-Allah kenapa la tazalu ta'ifatum min ummati zahirin 'alal haq akan berterusan di kalangan umat ini yang akan menegakkan kebenaran la yadurruhum man khazalahum tidak ada siapa yang boleh memudaratkannya hatta yatil amrullah sampai datang keputusan Allah iaitu menang ataupun mati syahid. Jadi insyaallah mudah-mudahan Allah berikan kita petunjuk supaya sentiasa istiqamah dengan ke, ke apa ni tauhid akidah yang betul ini. Wallahu alam bisawab. Aku qawli hadza wa astaghfirullahu li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.